Satu sindiket dadah didalangi warga Singapura tumpas hasil 6 serbuan di Kuala Lumpur, Selangor dan Johor Bahru Sabtu lalu. Serbuan oleh Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik JSJN itu menahan 2 lelaki Singapura dan 4 lelaki tempatan. Pengarah JSJN, Datuk Seri Muhammad Mokhtar Muhammad Sharif berkata, pelbagai jenis dadah dirampas termasuk 125.7kg syabu dan ketamin serta lebih 23,000 biji pil ekstasi. Turut disita 7 kereta mewah, pelbagai jenis mata wang, 11 utas jam tangan berjenama dan barang kemas. Kesemua dadah dan barangan yang disita dianggarkan RM10 juta. Hasil daripada kerjasama di antara Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik, Sting, Central Narcotic Bureau Singapura dan Badan Narkotik Nasional Indonesia. Jadi, ketiga-tiga agensi ini kita telah bekerjasama dan bertukar-tukar risikan. Dan hasilnya kita berjaya menumpaskan satu sindiket pengedaran dadah yang menggunakan kediaman mewah sebagai tempat menyimpan dadah. Kesemua suspek direman 7 hari sehingga Sabtu ini untuk siasatan lanjut. Kes disiasat mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952.